بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu kalimat yang mentiadakan segala puji yang baik kecuali bagi Allah Subhanahu wa taala. Baginya lah pujian-pujian yang baik, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin, karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sihat dan nikmat masa. Sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan kemahuan, kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari ilmu, menuntut ilmu, mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, mengerti Al-Quran, memahami makna kata demi kata, kalimat demi kalimat, dan memahami maksud dan tafsiran dia. Ikhwani akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Jamaah Yayasan Taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lewat sedikit karena ada problem. InsyaAllah kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran. Silahkan bagi antum yang mempunyai buku, buka muka surat yang ke-40. Masih lagi surah At-Tin ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-8. Pada minggu lepas kita sudah mempelajari tentang makna ataupun tafsiran surah At-Tin daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-6. Masih ada 2 ayat lagi yang berbaki yang akan kita sambung pada pagi hari ini insya-Allah taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fama yukazzibuka ba'du bid-din. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Maka apa yang menyebabkan dirimu mendustakan hari pembalasan? Ba'du biddin, setelah datangnya kebenaran itu. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Fama yukadzibuka, maka apakah ataupun apa yang menyebabkan kamu mendustakan biddini, hari pembalasan, ba'du, setelah adanya keterangan-keterangan ataupun kebenaran-kebenaran itu.
Ma di sini fama yukadzibuka adalah istifham. Bertanya. Fama yukadzibuka. Kadang ma ini menjadi isim mausul, kadang dia adalah istifham. Fama yukadzibuka. Perkataan yukadzibu di sini merupakan fi'il mudhari. Fi'il madi dia adalah kadzdzaba, fi'il mudhari dia adalah yukadzibu. Kadzdzaba telah mendustakan, yukadzibu dia akan mendustakan. Yukadzibu dia akan ataupun sedang mendustakan. Yukadzibu ni dia merupakan fi'il mudhari yang bermakna sedang ataupun akan. Makna dia adalah mendustakan. Sedangkan ka di sini merupakan dhamir mukhatab. Dhamir mufrad mukhatab, yaitu kata ganti nama untuk menunjukkan seseorang yang menjadi lawan bicara kita atau seseorang yang kita hadapi. Fama yukadzibuka. Apa yang menyebabkan kamu mendustakan? Yang dimaksudkan di sini adalah al-insan. Bukan baginda Nabi SAW. Tapi yang dimaksud di sini adalah manusia. Biddin, apa yang dia dustakan? Biddin, hari pembalasan. Ad-din, makna dia adalah hari pembalasan. Seperti mana yang disebutkan dalam surah Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, yang mempunyai ataupun yang menguasai hari pembalasan, yaitu pembalasan amal. Yang baik diberikan balasan yang baik, amalan yang buruk diberikan amalan yang buruk. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Fama yukadzibuka ba'du biddin, sebagaimana yang sudah dijelaskan pada ayat yang sebelumnya, bahawa Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dalam bentuk ataupun dalam rupa yang paling sempurna. Diberikan wajah yang cantik, yang comel, hidung yang mancung, bibir yang begitu indah, gigi yang putih, rambut yang begitu bagus, badan yang begitu kuat, kekar dan sebagainya. Ini mereka di waktu muda. Dan ini merupakan salah satu daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian mereka dikembalikan kepada tempat yang paling buruk, yaitu api neraka Jahannam, jika mereka itu mengkafiri atau mendustakan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan mereka dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan utusan mereka. Jadi ini adalah salah satu dari tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Kalau manusia itu dijadikan rupa ataupun bentuk yang paling baik, dan itu merupakan tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala, mengapa mereka itu masih mendustakan hari kebangkitan, hari pembalasan di yaumil qiyamah? Padahal ini adalah bukti yang jelas bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala itu menguasai atas segala sesuatu. Menciptakan manusia, memberikan mereka petunjuk kepada jalan yang baik, mereka menjelaskan segala sesuatu, mana jalan yang baik, mana jalan yang buruk. Tapi mengapakah mereka ini masih mendustakan hari kebangkitan? Nah, kalau kita tengok ini dalam tafsir Ibnu Katsir, fama yukadzibuka yakni ya bani Adam. Jadi isim dhamir yang terdapat dalam yukadzibuka ini ditunjukkan kepada Bani Adam, yaitu anak Adam. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Apakah yang membuat kamu mendustakan hari pembalasan? Ay bil jazai fil mi'ad wa qad alimtal bad'ata. Yaitu kamu mendustakan hari pembalasan ketika kamu nanti dikembalikan kepada Allah. Wa qad alimtal bad'ata. Padahal kamu ini telah mengetahui macam mana manusia itu permulaan dia, macam mana manusia itu diciptakan. Wa arafta man qadara 'alal bad'ati, dan kamu mengetahui siapa yang menguasai memulakan penciptaan. Fa huwa qadirun 'ala ar-raj'ati bi tariqil ula, maka dia juga menguasai untuk mengembalikan manusia itu dengan cara yang pertama,
فأي شيء يحملك على التكذيب بالميعاد وقد عرفت كذا. Apakah sesuatu yang menyebabkan kamu itu mendustakan hari kebangkitan ataupun hari pengembalian, padahal kamu sudah mengetahui segala sesuatu ini. Ini dimaksud dalam tafsir Ibnu Katsir. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaisallahu biahkamil hakimin. Alaisallahu, bukankah? Alaisallahu, bukankah? Di sini adalah istifham yang bermakna apakah ataupun adakah. Laisa makna dia tidak. Nah, apabila digabungkan makna hamzah istifham dengan laisa, makna dia adalah bukankah. Bukankah? Ini pertanyaan negatif, soalan negatif. Alaisallahu, bukankah Allah itu biahkamil hakimin, hakim yang paling adil ataupun yang bijaksana. Alaisallahu biahkamil hakimin, alaisallahu, bukankah Allah itu? Ya, jadi alaisa di sini adalah soalan istifham. Bukankah Allah itu biahkamil hakimin, hakim yang paling bijaksana. Ahkamul hakimin ini makna dia adalah hakim ataupun pemutus, hakimin yang paling bijaksana ataupun adil. Jadi makna ahkamil hakimin ini boleh dua ya. Yang pertama hakim yang paling adil, yang kedua hakim yang paling bijaksana. Boleh diterjemahkan seperti itu. Ya. Kalau kita mengikut beberapa tafsiran. Jadi apa yang dimaksud ayat yang ke-8 ini? Bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala sebaik-baik pemberi hukum, sebaik-baik pemutus segala sesuatu. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan manusia tidak sia-sia. Ada tujuan dia. Apa tujuan dia? Yaitu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah memberikan perintah untuk melaksanakan segala sesuatu dalam syariat Islam dan menjauhi segala larangan dalam Islam, itu ada tujuan dia. Ada hikmah, ada keadilan di situ. Alaisallahu biahkamil hakimin. Segala sesuatu yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itu mengikut keadilan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk orang Islam nanti ketika di akhirat dimasukkan ke dalam syurga, dan orang yang kafir dimasukkan ke dalam neraka. Dan itu merupakan keputusan ataupun kehukuman Allah Subhanahu wa ta'ala seadil-adilnya. Yang baik diberikan balasan yang baik, yang buruk diberikan balasan yang buruk. Innamal jaza' biqadril amal. Sesungguhnya balasan itu terpulang ataupun bergantung kepada amalan dia. Apa amalan dia semasa di dunia? Maka Allah akan sesuaikan balasan dia dengan amalan tersebut. Alaisallahu biahkamil hakimin. Disebutkan dalam riwayat Imam At-Tirmidzi dan Abu Daud, dan hadis ini adalah hadis dhaif. Ya, apabila seseorang itu membaca surah Wat-Tini Waz-Zaitun sehingga habis, yaitu sehingga pada ayat yang ke-8, alaisallahu biahkamil hakimin, maka dia dianjurkan untuk membaca bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Okay. Alaisallahu bihakamil hakimin, bukankah Allah itu, ya, bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Maka kita jawab bala. Wa ana ala dzalika minasyahidin. Bala tentu. Wa ana ala dzalika minasyahidin, dan aku atas semua itu menjadi salah satu daripada saksinya. Nah, ini jawaban alaisallahu bihakamil hakimin. Jadi seseorang apabila membaca surah Wat-Tini Waz-Zaitun sampai habis kepada ayat yang ke-8 ini, ia dianjurkan untuk membaca bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Ini juga disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Ya. Fa idza qara'a ahadukum Wat-Tini Waz-Zaitun
فأتى على آخرها أليس الله بأحكم الحاكمين. Apabila salah satu daripada kalian membaca surah Wat-Tin wa Zaitun sehingga alaisallahu biahkamil hakimin, falyakul, maka hendaklah membaca bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Akan tetapi hadis ini dihukumi dhaif, sanad dia dhaif. Jadi ala kulli hal, ya, bagi siapa yang nak mengamalkan boleh-boleh saja. Tetapi ini tidak dapat dijadikan sebagai hujjah karena dia adalah hadis dhaif. Dan meninggalkannya mungkin insyaAllah lebih baik. Baik, jadi itu ya. Baik, insyaAllah ta'ala kita akan sambung pada surah Al-Alaq, yaitu Al-Alaq. Al-Alaq ini merupakan surah yang ke-96, terdiri daripada 19 ayat. Dan surah Al-Alaq ini merupakan surah Makkiyah yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah ke Madinah. Baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يراه كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. Ayat yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Surah Alaq. Alaq ni makna dia adalah segumpal darah. Alaq makna dia adalah segumpal darah. Baik. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah Alaq ini mulai daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima ini merupakan surah yang pertama kali diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa beliau itu bertahannus ataupun berta'abbud, beribadah mengasingkan diri di dalam Gua Hira. Sebagaimana disebutkan dalam hadis riwayat Imam Bukhari, hadis ini merupakan hadis yang ketiga yang menceritakan bagaimanakah wahyu itu dimulakan dan diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silakan antum boleh cek dalam riwayat Imam Bukhari hadis yang ketiga. Baik. Dalam hadis yang begitu panjang, ini perlu kita ketahui inilah. Takut ada sebagian kita yang tidak mengetahui tentang kejadian ataupun berlakunya
surah Iqra, surah Alaq ni macam mana dia? Ada 3 pendapat sebenarnya di kalangan para ulama tentang turunnya ayat yang pertama kali kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pendapat jumhur ulama menyatakan bahawa ayat yang pertama kali turun kepada baginda adalah surah Al-Alaq, iaitu daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima. Ini pendapat yang pertama dan pendapat ini merupakan pendapat jumhur ulama. Yang kedua ada yang mengatakan adalah surah Al-Mudassir. Yang kedua, ya ayuhal mudassir qum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ya. Ini yang kedua, pendapat yang kedua. Jadi, pendapat yang kedua, Al-Quran ataupun ayat yang diturunkan kepada baginda Nabi adalah surah Al-Mudassir. Kemudian, pendapat yang ketiga, yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pertama kali adalah surah Al-Fatihah. Ini ada 3 pendapat. Setelah dikompromikan 3 pendapat ini, ya, setelah dikompromikan, dikumpulkan, maka ayat yang pertama kali diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah surah Al-Alaq. Ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima. Sedangkan surah yang memerintahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah itu adalah surah Al-Mudassir. Ini surah yang pertama kali yang menyuruh yang Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah. Sedangkan untuk Al-Fatihah ini merupakan ayat yang pertama kali turun secara sempurna. Ini setelah dikompromikan oleh ulama. Ala kulli hal, surah Al-Alaq ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima ini merupakan ayat yang pertama kali diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril. Baik. Sebagaimana disebutkan dalam riwayat Imam Bukhari hadis yang ketiga bahawa Aisyah radhiyallahu anhu menceritakan, dia berkata, "Awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya as-sadiqatu fi an-nawm, فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح فكان يأتي حراء فيتحنس فيه وهو تعبد الليالي ذوات العدد ويتزود لذلك ثم يرجع إلى خديجة فتزوده لمثلها حتى فاجئه الحق وهو في غار حراء." Saya bacakan ya supaya kita semua tahulah macam mana wahyu itu diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan termasuknya berkaitan dengan surah yang akan kita jelaskan ni. Yang bermaksud tadi, wahyu yang pertama yang turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mimpi yang benar. Ini wahyu yang pertama kali turun kepada baginda Nabi adalah mimpi yang benar. Yang turun pertama kali bukan langsung malaikat Jibril, tetapi mimpi yang benar melalui tanda-tanda dulu. Ya. Karena apabila langsung malaikat Jibril turun kepada baginda, maka baginda akan terkejut. Jadi wahyu yang pertama dimulakan dengan mimpi yang benar. Yang mana mimpi ini adalah keadaannya benar. Ini beza dengan mimpi kita. Kalau mimpi kita ni bermacam-macam lah. Kadang kita bermimpi tidur di atas pokok, jatuh ke dalam air, ke dalam sungai, dan sebagainya. Itulah kalau mimpi kita. Mimpi baginda Nabi ini lain. Ya, mimpi yang benar. Okey, yang diperlihatkan di dalam tidur. Masya-Allah. Baginda, apa mimpi dia? Baginda melihat seperti ada cahaya waktu subuh. Jadi mimpi yang dimulakan ni, dia baginda melihat melihat sesuatu cahaya. Cahaya yang begitu terang di waktu subuh. Ini mimpi dia. Ini menunjukkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menjadi nabi. Baginda pernah datang ke Gua Hira. Lalu baginda bersendiri, iaitu untuk beribadah beberapa malam. Setelah beliau itu mimpi melihat cahaya yang begitu terang di waktu subuh, beliau lalu mendatangi Gua Hira. Ya, beliau menyendiri untuk beribadah beberapa malam.
untuk beribadah beberapa malam. Baginda juga mempersiapkan bekalan untuk perkara tersebut. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda ni ketika beliau pergi ke Gua Hira, beliau membawa bekal makan. Karena beliau adalah manusia biasa. Nah, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam pulang menemui Khadijah dan mempersiapkan bekal untuk baginda sehinggalah datang kepada baginda perkara yang tidak disangka-sangka oleh baginda di Gua Hira. La haula wala quwata illa billah. Perkara yang tidak disangka-sangka di Gua Hira, yaitu datangnya malaikat. Faja'akul malaku fihi faqala iqra. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجحد ثم أرسلني فقال اقرأ فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجحد ثم أرسلني فقال اقرأ فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني الثالثة حتى بلغ مني الجحد ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق حتى بلغ علم الإنسان ما لم يعلم. Apa maksud dia? Ya. Selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sampai di Gua Hira, ya, sampai di Gua Hira, tiba-tiba malaikat datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi malaikat datang menemui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat datang kepada baginda lalu berkata, ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi berta'abbud, lagi beribadah di dalamnya, bertahnus, maka malaikat Jibril tiba-tiba datang membawa wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Apa wahyu dia yang dibawa oleh malaikat Jibril? Malaikat Jibril berkata kepada baginda, Iqra, bacalah. Iqra, bacalah. Ini perintah pertama yang ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh malaikat Jibril. Iqra, disuruh baca baginda Nabi ini. Maka apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada malaikat? Ma ana biqari'in, aku tidak boleh membaca. Bagaimana aku membaca? Aku tak boleh membaca, kata baginda Nabi. Ya, kata baginda Nabi. Lantas dia memegang dan memeluk aku sehingga aku merasa sesak. Karena baginda Nabi bercakap tidak dapat membaca, lalu baginda Nabi dipeluk oleh malaikat Jibril, diambil dan dipeluk oleh malaikat Jibril, sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merasakan sesak nafas. Seakan-akan baginda tak boleh nafas karena dipeluk oleh malaikat Jibril. Kata ulama, kenapa baginda Nabi itu dipeluk? Itu untuk membuktikan bahwa malaikat yang memeluk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukan dalam mimpi, tetapi dalam kenyataan. Karena yang selama ini wahyu yang diterima oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ar-ru'ya as-shadiqah, yaitu mimpi yang betul. Nah, ketika malaikat Jibril ini memeluk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betul-betul nampak malaikat Jibril. Baik. Lalu dia melepaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Nabi dilepaskan setelah dipeluk. Nabi berkata, aku tidak boleh membaca. Ya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan lagi oleh malaikat Jibril, Iqra. Ini yang kedua kalinya, Iqra, baca. Jawaban baginda Nabi, ma ana biqari'in, aku tak boleh membaca. Aku tak boleh membaca. Lantas dia memegang dan memeluk aku erat kali yang kedua sehingga aku merasa sesak. Kedua kalinya dipeluk lagi. Karena baginda menjawab, aku tak boleh baca. Lalu baginda Nabi dipeluk lagi. Sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merasakan sesak nafas. Seakan-akan tak boleh bernapas. Dari saking sesaknya. Lalu malaikat Jibril berkata kepada baginda, bacalah. Ini yang ketiga kalinya. Bacalah.
Lalu Nabi SAW berkata, aku tak boleh baca. Kata baginda Nabi SAW. Memang baginda waktu itu memang tak boleh baca. Tidak boleh menulis, tidak boleh membaca. Karena beliau adalah seorang ummi. Yang tak boleh baca dan tak boleh menulis. Lalu dia berkata, lalu baginda Nabi SAW berkata, aku tak boleh baca. Lalu dia memegang dan memelukku erat buat kali yang ketiga. Kemudian dia melepaskanku. Kali ketiga, baginda Nabi dipeluk lagi oleh malaikat Jibril. Dipeluk lagi yang ketiga kalinya. Kemudian dia melepaskanku. Nah, setelah ketiga kalinya dipeluk dan dilepaskan, lalu malaikat Jibril membacakan ayat ini. Ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Lalu baginda Nabi SAW mendengar bacaan ayat Jibril ini, lalu dia merekam dan menghafalkan ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima ini. Kemudian, فرجع بها ترجف بوادره حتى دخل على خديجة فقال زملوني زملوني فزملوه حتى ذهب عنه الروع فقال يا خديجة ما لي وأخبرها الخبر وقال قد خشيت على نفسي فقالت له كلا أبشر فوالله لا يخزيك الله أبدا إنك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكلا وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق ثم انطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل. Okey. Yang bermaksud setelah baginda Nabi SAW mendengar ayat yang dibacakan oleh malaikat Jibril, ayat yang pertama surah Al-A'la sehingga ayat yang kelima ni, lalu baginda Nabi SAW pulang dalam keadaan risau, resah, susah dan sebagainya yang teramat sehingga baginda masuk menemui Khadijah. Keadaan yang seperti itu membuat baginda Nabi SAW merasa ketakutan, merasa khawatir, merasa risau dan sebagainya. Lalu sesampainya di rumah Khadijah, baginda berkata kepada Khadijah, selimuti aku, selimutkan aku, berikan aku selimut. Zammiluni, zammiluni, diulangi 3 kali. Zammiluni, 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 selimuti aku. Karena beliau merasa ketakutan di waktu itu. Bertemu dengan malaikat Jibril yang membacakan kepada beliau surah Alaq ayat yang pertama sehingga ayatnya kelima. La haula wala quwwata illa. Bayangkan ini bertemu dengan malaikat. Bukan bertemu dengan jin. Seseorang saja yang bertemu dengan jin itu merasa ketakutan. Karena bentuk dia yang begitu. Wallahu ta'ala alam. Apalagi bertemu dengan malaikat. La haula wala quwwata illa billah. Lalu baginda Nabi SAW berkata kepada Khadijah, selimuti aku, selimutkan aku sehingga hilang keresahan baginda. Lalu Khadijah ini menyelimuti baginda Nabi SAW. Lalu baginda Nabi berkata kepada Khadijah, wahai Khadijah, apa yang sudah terjadi kepadaku ini? Lantas baginda menceritakan apa yang berlaku. Baginda berkata, aku takut akan diriku kalau terjadi apa-apa. Maka Khadijah berkata kepada baginda. Jadi baginda Nabi ini setelah diselimuti, dia bertanya kepada Khadijah, wahai Khadijah, apakah yang berlaku kepada aku ni? Aku takut kalau terjadi sesuatu pada diriku. Maka Khadijah berkata kepada baginda, jangan begitu. Allah sesekali tidak akan mengecewakan kamu. Sesungguhnya kamu menyambungkan hubungan keluarga. Itu silaturahim. Bercakap yang benar, membantu anak yatim, memuliakan tetamu, dan membantu orang yang benar. Jadi kata Khadijah, jadi dia menyabarkan. Sebagai seorang istri yang salihah dan yang bertanggung jawab, beliau itu menyabarkan baginda Nabi SAW. Kata Khadijah, tak perlu khawatir. Allah tidak akan mengecewakan kamu. Karena kamu ini adalah orang yang baik. Yang sentiasa menyambung hubungan keluarga. Silaturahim. Kamu ini perlu bertutur kata yang benar.
selalu membantu anak yatim, memuliakan tetamu, dan membantu orang-orang yang benar. Ada bising. Kemudian Khadijah pergi bersama baginda untuk bertemu dengan Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab. Ya, saya bacakan hadisnya dulu di sini ya. Jadi setelah beliau itu diselimuti lalu disabarkan oleh Sayyidah, lalu disebutkan di sini summa talaqat bihi Khadijah hatta atat bihi Waraqah bin Naufal. Baik. Jadi setelah Sayyidah Aisyah menyabarkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda Nabi ini dibawa oleh Khadijah untuk bertemu dengan pakciknya yang bernama Waraqah bin Naufal. Yang mana Waraqah bin Naufal ini merupakan seorang lelaki yang memeluk agama Nasrani ketika jahiliyah, memeluk agama Nasrani. Dan dia juga menulis dalam bahasa Arab dan juga menulis kitab Injil. La haula wala quwwata illa billah. Beliau juga mencapai umur yang sangat tua dan juga buta. Jadi Waraqah ini adalah seorang yang tua dan juga dia buta. Matanya sudah buta. Dan agama dia adalah Nasrani. Agama dia adalah Nasrani. Baik. فقالت له خديجة أي ابن عم اسمع من ابن أخيك. فقال ورقة بن أخي ماذا ترى؟ فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره النبي صلى الله عليه وسلم ما رأى. فقال ورقة هذا الناموس الذي أنزل على موسى يا ليتني فيها جدعا أكون حيا حين يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجيهم. فقال ورقة نعم لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودية وإن يدركني يومك أنصرك نصرا معزرا. ثم لم ينشب ورقة أن توفيه. Yang bermaksud
Yang bermaksud Khadijah berkata kepada beliau, yaitu kepada Waraqah. Ya, ini untuk menanyakan perihal baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang dialami ketika beliau berada di Gua Hira. Termasuk mimpi, termasuk ayat yang diturunkan kepada baginda Nabi, ayat yang pertama dan ayat yang kelima. Ini diceritakan. Ya? Baik. Wahai pakcik, dengarkanlah apa yang ingin diperkatakan oleh anak saudaramu ini, yaitu oleh baginda Nabi. Maka Waraqah berkata, wahai anak saudaraku, jadi Waraqah berkata kepada baginda Nabi, wahai anak saudaraku, apakah yang telah kamu lihat? Wahai Muhammad, anak saudaraku, apa yang telah kamu lihat ketika engkau ni berada dalam Gua Hira itu? Ceritakan kepada aku, kata Waraqah. Lantas Nabi SAW menceritakan apa yang telah berlaku. Semua diceritakan kepada Waraqah. Mendengar cerita baginda Nabi, Waraqah terus berkata, itu adalah malaikat Jibril yang telah diturunkan kepada Musa. Apa yang kau ceritakan tadi itu, yang turun kepada kamu, membawa wahyu berupa surah Alaq itu merupakan malaikat Jibril yang pernah turun kepada Nabi Musa alaihi salam. Kata Waraqah tadi. Kemudian dia berkata lagi, andai kata aku masih muda dan hidup ketika mana kaummu menghalau kamu satu hari nanti. Maksud dia, Waraqah ini mengetahui, dia faham bahawa Nabi setelah diangkat menjadi Nabi dan Rasul dan menyampaikan dakwah Islam, nanti beliau akan dihalau oleh kaumnya, akan dimusuhi oleh kaumnya. Maka baginda Nabi mendengar pernyataan Waraqah ini, beliau berkata, adakah mereka akan menghalauku? Adakah mereka akan mengusirku? Adakah mereka akan mengeluarkanku? Ini kata baginda Nabi, bertanya kepada Waraqah, mereka ni, ya, orang-orang Mekah ni, adakah mereka ingin menghalau saya daripada tempatku? Waraqah berkata, ya, betul. Tidak ada seorang pun yang pernah mengalami seperti kamu, seperti mana kamu. Tidak ada seorang pun yang pernah mengalami wahyu seperti kamu, maksudnya para nabi dahulu, ya, kecuali dia akan dimusuhi oleh kaumnya. Ini kata Waraqah kepada baginda Nabi. Kemudian, jika aku sempat, aku masih hidup lagi, maka aku akan membantu kamu semaksimum mungkin. La haula wa la quwata illa billah. Hadis ini boleh dijumpai dalam Sahih Bukhari, hadis yang ketiga dan hadis yang ke-6982. Itu dia cerita ataupun hadis yang menjelaskan tentang turunnya surah Alaq ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima. Jadi ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima ini merupakan surah yang pertama kali diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa beliau itu bertahannus ataupun berta'abbud di Gua Hira. Baik. Ayat yang pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Okay. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, bacalah. Iqra, bacalah. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membaca. Tentunya ini disebutkan oleh malaikat Jibril sehingga baginda Nabi merekam dan menghafalkan apa yang dibaca oleh malaikat Jibril. Iqra, bacalah. Iqra ni merupakan fi'il amr, kata suruhan. Daripada fi'il madhi qara'a yaqra'u. Qara'a yaqra'u. Qara'a dia telah membaca, yaqra'u dia akan membaca ataupun sedang membaca. Fi'il amr dia iqra, bacalah. Iqra, bacalah. Apa yang disuruh baca? Bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan menyebut nama Tuhanmu. Bismi rabbika, dengan menyebut ismi nama rabbika Tuhanmu.
ismi rabbika, nama Tuhanmu. Jadi perkataan ismi ini dimudhafkan kepada Rabbi. Ya, disandarkan kepada perkataan Rabbi. Asal dia ismun, kemudian Rabbuka. Sebelum menjadi susunan mudhaf. Ismun nama, Rabbuka nama Tuhanmu. Nah, apabila sudah dijadikan sebagai susunan mudhaf dan mudhaf ilaih, maka menjadi ismu rabbika, nama Tuhanmu. Nah, jadi setelah digabungkan, dua kata isim ini menjadi ismu rabbika, nama Tuhanmu. Nah, ismu rabbika. Asal dia ismu dan rabbuka. Ismun dan rabbuka. Nah, di sini mimnya ini, ism ini, baris akhir dia adalah kasrah. Sebab dia ada huruf jarba. Bismi rabbika, dengan menyebut nama Tuhanmu. Alladhi, yang khalaqa, telah menciptakan. Alladhi adalah isim mausul, kata penghubung. Khalaqa ataupun kata sambung, khalaqa, yang telah menciptakan segala sesuatu. Alladhi khalaq, yang telah menciptakan segala sesuatu. Baik. Jadi perkataan khalaqa di sini disebut fi'il madhi, yaitu kata kerja yang bermakna telah ataupun sudah. Khalaq, yang telah menciptakan. Baik. Di sini khalaqa ini merupakan fi'il muta'addi yang memerlukan objek ataupun yang mempunyai objek. Tetapi di sini objeknya tidak disebutkan. Apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak disebutkan. Ya. Kata ulama, apabila objeknya di sini tidak disebutkan, bermakna bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala sesuatu yang ada di alam ini, sama ada di langit ataupun di bumi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh malaikat Jibril ya untuk menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, dan ketika itu baginda Nabi tidak tahu. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam belum diajarkan lagi tentang Islam, ya, tentang beribadah, tentang nama-nama Allah dan sebagainya, belum diajarkan lagi. Sehingga baginda apabila disuruh oleh malaikat Jibril untuk membaca, jawaban beliau, ma ana biqari. Aku tak boleh membaca. Kemudian malaikat Jibril menyebutkan, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah menciptakan segala sesuatu. Khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal insana, yang telah menciptakan manusia. Khalaqal insana, dia ataupun telah menciptakan manusia. Al-insan ni makna dia adalah manusia. Khalaqani merupakan kata fi'il, iaitu fi'il madhi, dan fa'ilnya tidak disebutkan. Fa'ilnya tidak disebutkan. Siapa yang menciptakan di sini? Allah Subhanahu wa taala. Khalaqal insana, dia telah menciptakan. Siapa yang dimaksud dia? Rabbuka, Tuhanmu. Ini apa namanya? Malaikat Jibril alaihi salam mengajarkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa yang menciptakan manusia itu, sama ada lelaki ke perempuan, kecil, besar, tua dan sebagainya, itu yang menciptakan adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini mengajarkan, ya, bentuk pengajaran Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sebelum beliau diangkat menjadi utusan. Min 'alakin, daripada segumpal darah. Alakin, segumpal darah. Alakin ini merupakan jamak kepada alaqatun. Ya, alakin, segumpal darah. Ya, segumpal darah. Jadi manusia itu diciptakan daripada segumpal darah. Di mana proses pertama kali yaitu pertemuan antara sperma dengan ovum. Lalu menjadilah segumpal darah. Sebagaimana yang sudah kita ketahui. Khalaqal insana min 'alaq. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa penciptaan manusia itu diciptakan daripada segumpal darah. Kemudian pada ayat yang ke-3, Iqra wa rabbukal akram. Iqra, bacalah. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi untuk membaca.
Iqra, bacalah. Ini penjelasan dia sama dengan ayat yang pertama. Iqra adalah fi'il amar, kata suruhan. Wa rabbukal akram, dan Tuhanmu yang maha mulia. Iqra, bacalah. Wa rabbuka, dan Tuhanmu al-akram yang maha mulia. Al-akram yang maha mulia. Al-akram ini salah satu daripada asma'ul husna. Nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala yang baik. Di antaranya Al-Karimul Akram. Al-Karim yang maha mulia. Al-Akram yang maha mulia juga. Ini menunjukkan, mengajarkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah subhanahu wa ta'ala itu adalah Al-Akram yang mulia. Yang maha tinggi, yang maha agung, yang maha menguasai, yang mulia dan sebagainya. Alladhi 'allama bil qalam. Alladhi 'allama, yang mengajarkan manusia bil qalami, dengan pena. Alladhi 'allama bil qalam, yang mengajarkan. Perkataan 'allama di sini merupakan fi'il madhi yang mengikut wazan fa'ala. Yang bermakna mengajarkan. Dia telah mengajarkan. Fi'il mudhari' dia yu'allimu, dia sedang mengajarkan ataupun akan mengajarkan. Bil qalami, dengan pena. B di sini adalah huruf jar yang bermakna dengan. Al-qalami adalah isim majrur. Isim yang diijarkan atau isim yang dikasrahkan oleh huruf ba'jar. Bil qalami, dengan pena. Apa yang dimaksud di sini? Bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan kepada baginda Nabi, Allah subhanahu wa ta'ala mengajarkan ilmu kepada manusia itu dengan pena. Ilmu yang diajarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada manusia, diantaranya adalah dengan cara menghafal, dengan cara menulis, dan sebagainya. Di sini pada ayat yang keempat, Allah menjelaskan kepada baginda Nabi bahwa Allah subhanahu wa ta'ala mengajarkan ilmu kepada manusia itu dengan pena. Ini juga mengisyaratkan pentingnya seseorang itu ketika dia belajar menggunakan pen. Itu ditulis. Apa yang dia pelajari itu ditulis. Nah, sebagaimana disebutkan dalam asar yang dibawakan oleh Imam Ibnu Katsir, wa fil asar qayyidul ilma bil kitabati. Dalam asar disebutkan qayyidul ilma. Ikatlah ilmu itu dengan erat-erat bil kitabati, dengan menulis. Bagaimana kita menulis? Yaitu dengan pena. Karena ilmu itu mudah hilang. Jadi untuk mengikat ilmu itu agar tidak hilang dengan cara menulis. Dengan cara menulis. Qayyidul ilma bil kitabati. Kemudian ayat yang kelima. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Ya. 'Allamal insana. Jadi perkataan qalam di sini makna dia adalah pen ataupun pena. Bila kita terjumpa dengan perkataan qalam, sama ada dalam Al-Quran ke ataupun hadis ke, itu makna dia adalah pen ataupun pena. Bukan kolam renang. Allamal insana, yang mengajarkan manusia malam ya'lam, apa yang dia tidak ketahui. Allamal insana, dia mengajarkan manusia. Al-insana ni kedudukan dia menjadi maf'ulun bihi daripada allama. Allama kata fi'il itu fi'il madhi. Ya. Fa'il dia adalah dhamir mustatir, yaitu mentakdir huwa. Dia yang dimaksud adalah Rabbuk ataupun Allah. Al-insana maf'ulun bihi, objek daripada allama. Siapa yang diajarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala? Al-insan, manusia. Malam ya'lam. Malam, sesuatu yang tidak ya'lam, diketahui. Malam, sesuatu yang tidak ya'lam, dia ketahui. Malam ya'lam. Sesuatu yang dia tidak diketahuinya. Dia mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya. Ataupun sesuatu yang tidak diketahuinya. Ya, baik.
Ma di sini merupakan maf'ul yang kedua. Al-insan maf'ul yang pertama. Ma ni merupakan maf'ulun bihi yang kedua. Terdiri daripada isim mausul. Lam ya'lam, lam di sini adalah huruf jazm ataupun huruf nafi. Huruf yang bermakna tidak. Lam di sini hanya masuk kepada fi'il mudhari sahaja. Tidak masuk kepada fi'il madhi. Apabila fi'il mudhari dimasuki oleh lam, ada bising di sini. Baik. Ma lam ya'lam, lam di sini adalah huruf nafi. Yaitu kata huruf yang bermakna tidak. Dan juga disebut huruf jazm. Yaitu huruf yang menjazmkan fi'il mudhari. Di sini perkataan ya'lam adalah fi'il mudhari. Asal dia ya'lamu. Asal dia. Sebelum dimasuki oleh lam, baris dia adalah ya'lamu. Huruf mim ni baris dia adalah hadapan ataupun dhammah. Nah, setelah dimasuki oleh lam huruf jazm, maka baris akhir dia menjadi sukun ataupun mati. Ma'lam ya'lam, sesuatu yang dia tidak ketahui. Jadi apa di sini? Maknanya sudah jelas bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu, mengajarkan ilmu kepada manusia sesuatu yang tidak diketahui oleh mereka. Dengan belajar, dengan membaca dan menulis, maka kita akan mendapatkan ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita ketahui ini, termasuk memahami Al-Quran, memahami hadis, memahami semua agama, memahami tentang ilmu-ilmu yang umum dan sebagainya, ini merupakan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Merupakan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Dalam tafsir Ibnu Katsir di sini disebutkan. Beliau berkata, فَأَوَّلُ شَيْءٍ نَزَلَ مِنَ الْقُرْآنِ فَأَوَّلُ شَيْءٍ نَزَلَ مِنَ الْقُرْآنِ هذه الآيات الكريمات المباركات. Yang bermaksud, sesuatu yang diturunkan dalam Al-Quran pertama kali adalah ayat-ayat yang mulia ini. Yaitu ayat yang pertama surah Alaq sehingga ayat yang kelima. وَكُنَّ أَوَّلُ رَحْمَةٍ رَحِمَهُ اللَّهُ بِهَا الْعِبَادِ. Dan itu merupakan rahmat yang pertama kali Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hamba-hambanya. Wa awwalu ni'matin an'ama Allahu biha 'alaihim. Dan merupakan nikmat yang pertama kali yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Wa fiha tanbih 'ala ibtida'i khalqil insani min 'alaqatin. Dan di dalam ayat itu dijelaskan tentang permulaan penciptaan manusia daripada segumpal darah. Wa anna min karamihi ta'ala an 'allama al-insana ma lam ya'lam. Salah satu daripada kebaikan ataupun kedermawanan Allah Subhanahu wa taala an 'allama al-insana ma lam ya'lam, yaitu mengajarkan manusia sesuatu yang tidak diketahui oleh mereka. Jadi apa yang kita dapatkan, apa yang kita tahu tentang ilmu agama dan ilmu yang lain itu merupakan kebaikan dan kedermawanan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Ini kata Ibnu Katsir. Fasyarfuhu wa karumuhu bil ilmi. وهو القدر الذي امتاز به أبو البرية آدم على الملائكة. Maka Allah Subhanahu wa taala di dalam memuliakan al-insan, manusia, yaitu dengan ilmu. Fasyarafuhu wa karumuhu bil ilmi. Wa huwa al-qadru alladhi imtaza bihi Abul Bariyah Adam alal malaikati. Di mana ilmu itu yang membezakan ataupun yang mengistimewakan
bapa manusia iaitu Adam daripada malaikat. Wal ilmu taratan yakunu fil adhan, wa taratan yakunu fil lisan, wa taratan yakunu fil kitab bil bunani. Dan ilmu itu kadangkala berada dalam hati, fil adhan. Wa taratan yakunu fil lisan, kadangkala ada di dalam mulut, dapat diucapkan. Dan ada di dalam hati, dapat diingat. Wa taratan yakunu fil kitabati, dan kadangkala ilmu itu didapatkan dengan cara menulis. Berkaitan dengan ayat tadi lah. Iqra' wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Kemudian di sini Imam Ibnu Katsir membawakan sebuah hadis berkaitan dengan ayat-ayat ini, yaitu berkaitan dengan alladhi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Beliau mengatakan, man 'amila bima 'alima awrasahu Allahu ilma ma lam yakun ya'lam. Ini ada dalam sebuah asar, sesiapa yang mengamalkan ilmu yang dia ketahui, dia mengetahui tentang ilmu, lalu dia amalkan ilmu tersebut, maka awrasahu Allahu ilma ma lam yakun ya'lam. Maka Allah akan mewariskannya kepada dia ilmu yang dia tidak ketahui. Allah akan memberikan ilmu, akan menambahkan pengetahuan ilmu kepada dia, sama ada ilmu agama ataupun ilmu yang lain. Dan ilmu tersebut dia sebelumnya tidak mengetahui. La haula wa la quwata illa billah. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Jadi kesimpulan dia, ayat yang pertama ini sehingga ayat yang kelima ini merupakan ayat yang pertama kali diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini merupakan jumhur ataupun pendapat jumhur ulama. Majoriti ulama mengatakan demikian. Walaupun ada sebagian daripada mereka yang mengatakan bahwa ayat yang pertama kali diturunkan itu adalah Al-Mudaththir. Ada juga ada yang mengatakan surah Al-Fatihah. Baik. Ayat berikutnya, kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istawna inna ila rabbika ar-ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla ara'aita in kana 'ala al-huda. Kalla innal insana la yatgha. Kalla, sekali-kali tidak, ataupun tidak demikian. Kalla, sekali-kali tidak. Innal insana la yatgha. Innal insana, sesungguhnya manusia. Ini merupakan huruf taukid yang berfungsi sebagai penegasan ataupun penguatan. Apabila ada sebuah perkataan ataupun susunan ayat dimulakan dengan perkataan inna, maknanya ayat tersebut penegasan ataupun penguatan. Innal insana, sesungguhnya manusia itu la yatgha, melampaui batas. La yatgha, melampaui batas. La di sini merupakan lam muzahliqah ataupun lam ibtida ataupun lam taukid. Yatgha merupakan fi'il mudhari daripada tagha yatgha. Tagha yatgha. Fi'il madhi dia adalah tagha, yang bermakna dia telah melampaui batas. Yatgha, dia sedang ataupun akan melampaui batas. Jadi yatgha di sini merupakan fi'il mudhari'un. Siapa yang melampaui batas di sini? Al-insan. Kalla innal insana la yatgha. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahwasanya manusia ini kebanyakan dia durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengingkari Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan mereka, mengingkari nikmat-nikmat Allah, bahwa segala nikmat yang mereka dapatkan, yang mereka punya itu adalah merupakan karunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mereka melampaui batas. Dari saking bergembiranya mereka
mereka lupa kepada yang memberi. Innal insana la yatgha. Ar-ra'ahu istawna. Ar-ra'ahu, apabila dia melihat dirinya, istawna, merasa cukup. Ar-ra'ahu, apabila dia melihat dirinya, istawna, merasa cukup. Ra'a di sini mana dia adalah melihat. Ini merupakan fi'il madhi. Siapa yang melihat? Al-insan. Isim dhamirku di sini merujuk kepada al-insan juga. Jadi apabila manusia itu melihat dirinya mempunyai harta yang begitu banyak, segala sesuatu dia miliki, kekuasaan, jawatan dan sebagainya, dia miliki, istawna, dia merasa cukup. Tidak membutuhkan lagi pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Tidak lagi membutuhkan pertolongan orang lain. Istawna, dia merasa cukup. Di sini dalam tafsir Ibnu Katsir, beliau membawakan sebuah hadis ya, yang dimarfu'kan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Qala Abdullah man qumani, ini bukan hadis, perkataan Abdullah. Hadisnya lain nanti. Qala Abdullah man qumani la yashbi'ani. Dua kerakusan la yashbi'ani, tidak akan pernah kenyang. Jadi ada dua sifat rakus yang tidak akan pernah kenyang selamanya. Sahibul ilmi wa sahibud dunya. Yang pertama sahibul ilmi, yaitu orang yang mencari ilmu. Selamanya dia tidak akan pernah merasakan kekenyangan ilmu. Dia terus belajar. Walaupun dia tua, walaupun dia uzur, dia selalu belajar. Mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Mengharap jalan yang memudahkan dirinya untuk masuk surga. Dia mencari ilmu. Walaupun dia tahu, tetap dia dengarkan. Ini yang pertama. Wa sahibud dunya. Yang kedua adalah orang yang mempunyai harta dunia. Orang yang mencintai dunia, selamanya mereka tidak akan merasakan kekenyangan dunia. Dia selalu mencari. Punya ini, ingin yang lain. Punya harta yang begitu banyak, ingin membeli ini dan sebagainya. Wala yastawiyani. Dan keduanya tidak sama. Sahibul ilmi dan sahibul dunya ini tidak sama keduanya. Orang yang mempunyai ilmu dan orang yang mempunyai dunia ini tak sama. Fa'amma sahibul ilmi fayazdadu ridhan. Adapun orang yang mempunyai ilmu ataupun yang mencari ilmu itu, maka dia akan bertambah. Fayazdadu ridhan rahman. Maka dia akan mendapatkan keridaan ar-Rahman. Semakin dia mencari ilmu, semakin banyak keridaan yang akan dia dapatkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa amma sahibud dunya fayatamada fit tuyani. Adapun orang yang mempunyai ataupun mencari dunia ni, maka dia akan jatuh dalam dalam kebinasaan, dalam dalam berlebih-lebihan dan melampaui batas. Seperti mana yang sudah kita ketahui sekarang, orang yang begitu kaya, mereka tidak puas dengan kekayaannya sehingga mereka mencari jawatan lain, mencolokkan diri dalam kekuasaan dan sebagainya. Dan masih banyak contoh-contoh yang lain. Nah, insya-Allah taala kita akan sambung pada minggu hadapan, ya, yaitu dalam ayat yang ke-8 surah Alaq. Inna ila rabbikar ruj'ah. Ya. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istawna. Inna ila rabbikar ruj'ah. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Naam. Selebihnya mohon maaf apabila ada kesalahan dan kesilapan, itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran, itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا
والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.